Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah, amma ba'du. Tuan Imam, barisan jawatan kuasa masjid, tuan-tuan hadirin yang dikasihi sekalian, syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang masih memberi kesempatan kepada kita untuk sama-sama kita menghadirkan diri ke rumah Allah pada tengah hari yang penuh dengan keberkatan ini, hari Jumaat yang merupakan penghulu segala hari. Mudah-mudahan keberadaan kita di dalam rumah Allah pada saat ini akan sentiasa dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbabtum afshus salama bainakum. Rawahu Muslim. Diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahawasanya kata dia, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demi Tuhan yang diri aku berada di dalam genggamannya, kamu tidak akan masuk ke dalam syurga, kata Nabi, sehinggalah kamu beriman kepada Allah. Ini merupakan anak kunci untuk masuk ke dalam syurga, dan syurga itu adalah untuk orang-orang yang beriman kepada Allah. Nabi kata, kamu takkan masuk syurga melainkan setelah kamu beriman. Wala tu'minu hatta tahabbu, dan tidak sempurna iman kamu melainkan setelah kamu berkasih sayang sesama kamu. Lalu kata Nabi, awala adullukum, maukah kamu aku ajarkan, aku tunjukkan kepada kamu ala syai'in, sesuatu, amalan, perbuatan, idza fa'altumuhu, apabila kamu buat benda ni atau perbuatan ini, tahabbabtum, kamu akan berkasih sayang sama-sama kamu. Lalu kata Nabi, afshus salama bainakum, sebarkan salam sesama kamu. Hadis sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim. Hadirin yang dikasihi sekalian, salam adalah syiar di dalam agama kita, dan di antara sifat mulia Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana yang selalu masyarakat kita baca dalam barzanji, bila mari musim maulid, bila mari kenduri kahwin, masyarakat kita Melayu lebih-lebih lagi tak tinggal barzanji marhaban. Di antara yang dicerita oleh Syekh Ja'far Barzanji dalam kitab Barzanji dia, apa dia? Sifat-sifat Nabi ni, wa yabda'u man laqiyahu bisalam, dan memula akan orang yang Nabi berjumpa dengan memberi salam.
Nabi SAW terlebih dahulu mengucapkan salam kepada para sahabat apabila Nabi berjumpa dengan para sahabat. Walaupun perbuatan mengucapkan salam itu hukumnya sunat, menjawab salam itu adalah wajib. Tetapi perkara memberi salam itu walaupun sunat, pahalanya lebih besar berbanding orang yang menjawab salam. Kita dalam kehidupan kita ni, bila kita buat ibadat fardu dengan ibadat sunat, sudah tentulah pahala hak fardu ni lebih besar pasal ia kewajipan. Semayang wajib, semayang fardu dengan semayang sunat, semayang fardu pahala lebih besar berbanding hak pahala sunat, semayang sunat. Berbeza pada ucapan salam. Adapun ucapan salam itu, mengucapkan salam walaupun dia sunat, pahala dia lebih besar berbanding menjawab salam walaupun jawab itu wajib. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Apabila kamu diucapkan dengan satu ucapan tahiyyah, assalamualaikum, fahayyu, maka jawablah salam. Di sini menunjukkan wajib kita jawab salam. Bi ahsana minha, dengan hak lebih baik daripada dia ucap kat kamu, au rudduha, ataupun balas serupa macam mana dia ucap kat kamu. Allah kata kalau dia ucap salam kat kita, assalamualaikum, jawab lebih baik daripada hak dia bagi. Waalaikumsalam warahmatullahi, atau waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dia ucap assalamualaikum warahmatullahi, kita jawab lebih daripada hak dia bagi kat kita. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Au rudduha, ataupun balas sebagaimana hak dia ucap kat kita. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi, waalaikumsalam warahmatullahi. Maka jawablah seperti mana yang dia ucapkan kepada kamu. Ada satu ketika sahabat Nabi, dia masuk jumpa Nabi, dia beri salam, assalamualaikum. Nabi kata dia dapat 10 pahala. Datang sahabat yang kedua ucap assalamualaikum warahmatullahi, Nabi kata dia dapat 20 pahala. Datang sahabat yang ketiga ucap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nabi kata dia dapat 30 pahala. Ini betapa rahmat dan kasih sayangnya Allah kepada kita umat Nabi Muhammad. Amal yang sedikit sahaja tetapi pahalanya Allah beri berlipat kali ganda. Bukannya berat mana pun assalamualaikum. Tapi bila kita beri salam, makna kita ucap doa kepada sahabat saudara kita, selamat sejahtera, mudah-mudahan dalam peliharaan Allah. Sebab tu orang yang terima doa tadi kena jawab baliklah. Orang buat baik kat kita, berdoa kat kita, tak berdoa balik ke dia, makna kita ni tak ada adab. Waalaikumsalam warahmatullahi, ke atas kamu juga selamat, rahmat daripada Allah. Dan beri salam, beri dalam bentuk yang sempurna, sebab dia ibadah, kebajikan. Kadang-kadang kita sambil lewat, assalamualaikum bunyi pun, assalamualaikum. Nak jawab dengan tak jawab sama banyak bila kita dengar. Dan bila angkat telefon, waalaikum bunyi benar. Orang Kedah kata menatang apa pun tak tahu. Beri dalam bentuk yang sempurna, bukannya berat mana pun. Assalamualaikum, assalamualaikum. Kadang-kadang burung tiung dia bagi salam lebih elok pada tuan burung tiung lagi. Bunyi dengan makhraj, dengan sifat huruf jelas. Tuan burung tiung bagi salam bunyi assalamualaikum, kita pun tak tahu. Jawab dengan baik, beri dengan baik, assalamualaikum. Demikian juga Nabi ajak kepada kita, kalau kita keluar daripada rumah, pejabat kah, rumah kah, kita balik sekali lagi tak ada siapa di rumah kita, maka disuruh kita memberi salam. Dan salam kita itu dijawab oleh para malaikat, cuma bentuk ucapan itu agak berbeza. Sebagaimana yang kita duk baca dalam tahiyat akhir kita, assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin.
Tuan-tuan keluar mai Jumaat tadi, tinggal rumah kunci, tak ada siapa. Sehari balik rumah, dalam rumah tu tak ada siapa pun disunatkan kita memberi salam. Macam mana ucapan salam? Kita duk baca dah dalam sembahyang kita tu, tahiyat akhir kita, tahiyat awal kita. Assalamu alaina, salam sejahtera ke atas kami, wa ala ibadillahis salihin, dan ke atas hamba-hamba Allah yang saleh-saleh. Salam kita dijawab oleh para malaikat Allah, disambut oleh mereka. Cuma kita tak dengar lah. Kalau dengar pakai tak masuk dah lah rumahnya. Salam tu dijawab. Jadi benda-benda macam ni lah akan menyebabkan timbulnya keberkatan, ketenangan, rahmat dalam rumah tangga kita. Ni tak dan masuk lagi jerkah dah anak daripada jauh, cengih sampai tak tahu apa, anak dengar tengok pak pun takut. Amalan-amalan yang seumpama ni lah yang Nabi tinggal kat kita. Bila kita tengok hari ni hubungan sama-sama kita kadang-kadang koi nipih, koi jauh, semakin renggang dan sebagainya. Pasal apa? Pasal kita meninggalkan syiar yang Nabi ajak kepada kita, apa dia? Salam tadi ni. Sama ada kepada orang yang kita kenal ataupun kepada orang yang kita tak kenal, ucapkan salam. Ini di antara akhlak baginda Nabi SAW bila berjumpa dengan para sahabat, maka Nabi terlebih dahulu memberi salam kepada para sahabat. Sahabat jawab salam Nabi. Kadang-kadang sahabat nak beri salam ke Nabi tak dan ke Nabi dulu ucap salam kepada para sahabat. Allah hantar Nabi mari kat kita nak tunjuk akhlak, contoh kepribadian yang terbaik. Sebagaimana Allah sebut dalam Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Pada batang tubuh Nabi, pada diri Nabi SAW tu ada contoh ikutan yang terbaik untuk kita. Tak ada role model, tak ada contoh yang lebih baik daripada Nabi. Pasal Nabi diajak, diadabkan oleh Allah. Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah yang didik Nabi, Allah yang adabkan Nabi. Maka Nabi beradab, berakhlak dengan akhlak yang cukup sempurna. Sehingga Allah puji dalam Quran, wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan demi sesungguhnya engkau wahai Muhammad berada atas satu kepribadian akhlak yang sangat agung, kata Allah. Allah mengiktiraf akhlak kepribadian Nabi. Jadi sepatutnya kita orang-orang Islam ditengok contoh akhlak kepribadian Nabi, hak tu jadi ikutan kita. Tapi kadang-kadang tak ada dalam diri kita. Ada pada orang lain, orang bukan Islam, kadang-kadang tengok ada kepribadian tu, contoh akhlak. Tapi kadang-kadang kita orang Islam ni tak ada. Tak payah tengok benda besar lah, benda kebersihan cukup lah. Tandai kita kadang-kadang kita tak bersih. Kita nak kita masuk tandas selesa, bersih, cuci elok. Tapi waktu kita keluar, kita tak tinggal dalam keadaan bersih, supaya orang hak selepas kita masuk dalam tandas tadi, dia masuk dalam keadaan tandas tu bersih elok. Bukannya susah pun nak tarik tali pam ayat, tapi dia tak boleh buat kadang-kadang. Sebab tu Nabi kata Nabi kata apa? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman seseorang kamu sehinggalah dia kasih kepada saudara dia, dia nak kepada saudara dia apa yang dia nak untuk diri dia. Kita nak apa kat kita? Kita nak kita selesa, kita nak kita sihat, kita nak kita kenyang. Kita tak mau kita sakit, kita tak mau kita dalam keadaan tak selesa. Kita nak bersih, kita tak mau kotor. Kita juga nak benda yang sama kepada saudara kita. Kalau kita nak kenyang, kita juga nak saudara kita kenyang. Kita tak mau sakit, kita juga tak mau kesakitan menimpa saudara kita. Kita tak mau susah, kita juga tak mau kesusahan menimpa saudara kita. Kalau lagu tu sikap perangai kita, baru dikira sempurna iman. Nabi letak la yu'minu ahadukum, tak sempurna iman. Tapi kalaulah kita kenyang, orang lain lapak pi ke apa, aku tak peduli. Kita aja nak bersih, orang lain kotak pi ke apa, aku tak peduli. Kalau lagu tu sikap kita,
pribadi kita, makna di situ ada masalah. Tak sempurna iman tadi ni. Tuan-tuan hadirin yang dikasihi sekalian, sebab tu Allah hantar mari Nabi kepada kita. Allah datangkan Nabi di antaranya, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Hanya sahaja aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak yang sempurna. Akhlak Nabi ni apa dia? Bila ditanya kepada isteri Nabi, kana khuluquhul Quran, akhlak Nabi ni Al-Quran. Akhlak kepribadian Nabi ni Al-Quran. Hak Al-Quran suruh, hak tu Nabi buat. Hak Al-Quran larang, hak tu Nabi tinggal. Nabi ikut garis sempadan yang ditunjukkan oleh Al-Quran. Hak Al-Quran suka, hak tu Nabi suka. Hak Al-Quran tak suka, hak tu Nabi tak suka. Sebab tu Al-Quran ini mampu mendidik jiwa pribadi kita jadi satu orang yang sangat mulia di sisi Allah. Tapi baca faham, baca tak faham pun boleh, pahala boleh, ganjaran. Tapi kita nak baca tadabbur, faham, supaya dengan faham tadilah dia membentuk kepribadian kita. Jadi takut kita dengan Allah kalau kita faham ayat Quran ni. Sebab tu tak pelik dalam kitab Tibyan Imam Nawawi sebut ada ulama-ulama dulu baca Quran rebah pengsan, baca Quran rebah mati. Takutnya tak payah baca ayat, maknanya kita faham. Kalau kita faham satu ayat pun cukup dah. Contoh saya bagi kat tuan-tuan. Allah kata apa? Wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Allah cerita macam mana orang kafir, orang derhaka pada Allah di akhirat, ketika mana di hadapan Allah segala dosa yang mereka buat tadi ni akan dibentangkan di hadapan Allah, dan yang menjadi saksi mendakwa daripada depan Allah adalah kulit-kulit mereka. Ni kulit di badan kita ni akan jadi saksi. Dakwa kita di depan Allah kalau atas dunia ni kita tak jaga diri kita daripada benda-benda haram, maksiat, dosa dan sebagainya. Tuan-tuan kulit ni kata apa kat kulit? Pasal apa hampa jadi saksi dakwa kami depan Allah? Lima syahidtum alaina. Lalu kulit tadi kata apa? Qalu antaqana Allah. Allah bagi kami boleh bercakap. Allazi antaqa kulla syai', dialah yang bagi semua benda bercakap. Wa huwa khalaqakum awwala marrah, dia yang cipta kamu pada kali pertamanya. Mana kalau kita faham ni, kita tak berani buat jahat. Pasal kita tak pernah pisah dengan kulit kita. Sejak daripada duduk dalam perut mak kita keluar mai ke dunia, kulit kita ni tak pernah berenggang dengan kita. Kita nak buat benda jahat, nak ambil hak orang, rasuah, curi, berzina, minum arak, semua dia tengok. Dia tengok. Balik di akhirat kita nak kata dak lagu mana, kulit kata aku tengok, aku pegang, aku buat, aku ambil. Pada waktu tu kita takut nak buat jahat. Hak ni yang akan ajak kita jadi hamba yang bertakwa pada Allah. Tak berani tuan-tuan. Tapi hak buat jahat juga tu pasal kita tak erti, tak faham, tak mau baca Quran, tak hayati, tak tadabbur. Daripada 6,236 ayat, kalau sepotong ayat ni pun kita faham betul-betul, tak jadi jahat manusia ni. Dia tak ambil, dia tak duk curi besi kot longkang, kot jalan, dia tak duk curi tabung masjid. Kadang-kadang kipas masjid pun hilang. Saya pergi mengajak satu masjid di belah Kuala Kedah. Dia kata kipas kami hilang 12 biji. Saya petang ni tadi budak-budak main balas. Zuhur tadi main buka, sejuk lagi, asak main buka, tak rasa apa, tengok-tengok tak ada 12 biji. Dalam rumah Allah, kipas tu kipas harta hak rumah Allah pun dia balas buat tak tahu. Allahu akbar. Pasal apa? Pasal takwa tadi tak ada. Kita bila ada hak ni tuan-tuan, hak ni lah yang akan menjadikan inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia kamu di sisi kalangan kamu, hak paling mulia di sisi Allah siapa dia? Atqakum, hak paling takwa, hak paling takut pada Allah. Takut nak buat benda yang Allah larang, takut nak tinggal benda yang Allah perintah. Dan itu merupakan seruan yang wajib diucapkan oleh khatib pada khutbah pertama dan khutbah kedua pada setiap Jumaat, menjadi salah satu daripada rukun khutbah. Ittaqullah. Apa makna?
takutlah kamu semua akan Allah. Takut, jangan buat benda yang Allah larang, jangan tinggal benda yang Allah suruh. Tuan-tuan hadirin yang dikasihi sekalian, mudah-mudahan dengan sedikit tazkirah pada tengah hari ini memberi manfaat pada kita bersama insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.